gagal. Anda sekarang sedang menaiki sebuah perjalanan yang dinamakan Kato. Anda akan dibawa untuk melihat pemandangan di persekitaran yang besar. Tui, jenjing dan misi, siang sama, saja suara.
这座城堡，差点呢就成功的被摧毁了。这说起来得感谢一名叫莱福士的英国官员，是他在1808年挽救了这座城堡被完全摧毁的命运。However, this fortress was badly damaged during the Dutch invasion in 1641. Fortunately, Sir Stamford Raffles, a British official, intervened in 1808 and saved what remained of Ifahusa today. Sebagai maklumat kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jalan yang kita sudah berlalu merupakan tanah penambakan. Ini bermakna dahulunya tempat ini adalah sebahagian laut Selat Melaka. Kerja-kerja penambakan tanah oleh kerajaan negeri dan projek-projek pembangunan Melaka bermula pada tahun 1980 hingga tahun 1994. Hotel, pasar raya, megamo, hospital, restoran, awagam, kedai-kedai dan pusat penghiburan telah dibina atas tanah ini. Aktiviti-aktiviti perniagaan di sini membangun dengan pesat sehingga kawasan ini telah menjadi pusat perniagaan yang utama di negeri Melaka.
姑娘，年轻的地方，使得马六甲成为了十五世纪中的商业枢纽。Maramiswala has made the right decision. From that time onwards, around year of 1400, perkembangan agama Islam yang terulung di rantau ini. Pailinisula di 1414 新工的清真教，在他的大力推动下，使得马六甲在这区域成为了一个最大、最具清真教色彩的领土。Maramiswala has become a Muslim in the year of 1414, and with his effort, Malacca has developed and became one of the biggest Islamic zones in this area. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di kawasan Malacca Raya juga terdapat pulau buatan manusia dan pulau buatan memancing di pulau besar. The shape of the island is just like a pleasant lady lying down.Kawasan Pulau Kepatan Melaka juga sedang menjalankan satu projek persamaan dengan di Kota Arab City yang dibiayai oleh Kerajaan Arab Saudi. Di sekitar kawasan ini, juga sedang dilakukan pembangunan satu kawasan yang sangat berharga untuk pembangunan Arab Saudi. Selepas itu, anda boleh
1459年，将一位名称哈利法的公主嫁给了法律家和朝的书班法术杀。陪嫁的队伍当中，同时也带来了许多康熙的官家子弟，到来与马六甲的马来族姑娘通婚。造就了马六甲大花瓶花剧情闻名全世界。In the year of 1459, the China Princess Hanifu was sent and get married with Sultan Mansur Shah Melaka as his fifth wife. The princess crossed the ocean with 500 sons of ministers who went on to find Malaysian wives. The children of this marriage between Chinese and Malays were the birth of Aba Nyonya culture. Dari tahun 1403 hingga 1435, terjadinya perjanjian dua kali kedua-dua negara selama 32 tahun. 1403年至1435年，马中两国建立了这种良好的双边邦交关系，一直维持了大约30年。From the year 1403 to the year 1435, the two countries had actually official visit frequently. The relationship fell apart nearly 32 years. Sejak tahun 1409, Laksamana Cengku datang berdagang dengan 7 buah kapal besar sebanyak 5 kali. Beliau juga telah membina sebuah kedai yang dikawal api untuk menyimpan berbagai harta dan barangan di muara Sungai Belah. Dari 1409, China Besar dan Pangkai Jia, Zheng He Da Jiangjun, 也曾七度下西洋，并一次在马六甲停留，把马六甲当成主要的驿站，并在马六甲河口建设货仓，囤积名贵货品，也在马六甲停留。俗称三姑娘，扎伊洛甲。According to Min Xu, all of the seven times that were Yashu to the Western Ocean since 1409, General Cheng Kung and his fleet had torn at the Antwerp for over 5 times. And also made the Antwerp as this region faced by building a Chinese empire 5 times again.
decided and planned to make this Turtle Island as a place for food. Pelaporan Marina menyediakan tempat untuk Nakamalaya melakukan. Di sini ada juga membuka perikatan ferry ke Dubai dan menggali sumber tension. Kedekatan dengan Marina, sebuah pemenangan ke atas air oleh Namo Jeti, ia adalah sebuah pesan.愿祝福大家开开心心，愉快地度过你的假期，再见。
Ladies and gentlemen, we would like to share a little story about this duck that you are holding. This duck is born in the United States of America. Used during the World War II, it is used to transport troops, goods, and also rescue mission. But now, there are no more war, so they modified it into a duck tour of police. You can also find this duck in other countries, such as Singapore, Australia, China,